Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin 1.30, 11 Mac 2020 bersama saya Azwan Liza Tajuk utama tengah hari ini. Kerajaan bentuk segera majlis tindakan ekonomi tangani cabaran semasa. lebih 70 pegawai dan anggota penguatkuasa di utara tanah air dipantau SPRM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan pembentukan segera Majlis Tindakan Ekonomi bagi menangani cabaran ekonomi semasa negara serta kejatuhan harga minyak dunia dan kesan wabak COVID-19. Tan Sri Muhyiddin nak berkata majlis terbabit akan dipengerusikan oleh beliau sendiri. Kita bentuk segera apa yang disebutkan Economic Action Council majlis tindakan ekonomi yang akan saya pengusikan bersama-sama dengan Menteri Kanan uh, yang menjaga ekonomi Datuk Azmin, Menteri Keuangan dan juga Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Mustafa Muhammad akan ada lagi ahli-ahli yang akan kita pilih yang juga antaranya ialah Governor Bank Negara uh, dan juga beberapa individu-individu yang agak mahir yang kita akan co-op untuk membantu kerajaan bersama-sama menyelesaikan masalah-masalah yang penting dan besar yang sedang pun dihadapi oleh kita pada hari ini. Beliau menjelaskan majlis tindakan ekonomi itu akan mula bersidang Isnin depan dan diadakan setiap minggu. Menurut Perdana Menteri lagi, sebarang keputusan yang dicapai dalam mesyuarat itu akan dibawa kepada Jemaah Menteri. Tambahnya, sekretariat bersama akan dikendalikan oleh Kementerian Keuangan dan Unit Perancang Ekonomi, EPU. Pada sidang medianya, Tan Sri Muhyiddin turut menegaskan dasar Kerajaan Perikatan Nasional PN yang dibentuk menjalankan amanah berhikmat kepada rakyat tanpa mengira kaum. Kerajaan yang kita bentuk ini ialah kerajaan untuk semua rakyat Malaysia. Walaupun komposisi dalam jemaah menteri ini kalau dilihat sebahagian besarnya termasuk Sabah dan Sarawak adalah rakyat Malaysia. Dia datang daripada pelbagai-bagai kaum. Saya nak tegaskan begitu ada pihak mengatakan kerajaan kita ini mungkin tidak memberikan keutamaan pada kumpulan-kumpulan tertentu dalam masyarakat. Itu tidak benar. Kerajaan ini adalah kerajaan yang mewakili semua kaum. Sabah, Sarawak, Iban, Kadazan, Dusun, Melayu, Cina, India Jadi sebab itu saya telah pun menyatakan kepada ahli jemaah menteri We will work for all Malaysia Tambahnya kerajaan baru yang dibentuk ini juga akan memastikan setiap kategori rakyat mendapat bantuan sewajarnya. Tegas Perdana Menteri Kumpulan Tergolong B40 yang merasai beban kos sara hidup yang tinggi akan diberi perhatian khusus disebabkan tiada manifesto setiap kementerian juga diarah membentuk hala tuju masing-masing dan tawaran baru untuk rakyat Malaysia akan diumumkan dalam masa terdekat. Dalam pada itu, Perdana Menteri hari ini mengumumkan penubuhan tabung COVID-19 bagi membantu mangsa dan ahli keluarga yang terjejas buat permulaan dana sebanyak RM1 juta ringgit diperuntukkan kerajaan untuk tabung terbabit dan orang ramai turut diminta membantu menghulurkan sumbangan. Derma kalah apa yang ada untuk membantu, bukan membantu kerajaan saja, membantu rakyat yang terkena ataupun dihinggapi dengan penyakit ini ataupun ditahan, di kuarantin supaya kehidupan mereka itu tidak terjejas. Tambah Tan Sri Muhyiddin, usaha menangani gejala COVID-19 bukan hanya terletak di bawah Kementerian Kesihatan, tetapi membabitkan semua pihak dalam mengekang penularan wabak berkenaan. Terdahulu, Perdana Menteri mempengerusikan mesyuarat Kabinet yang pertama di bangunan Perdana Putra Putrajaya. Mesyuarat yang bermula pada jam 9.25 pagi dihadiri ke semua 31 Menteri yang dilantik. Sebelum mesyuarat bermula Tan Sri Muhyiddin menyertai sesi bergambar bersama jemaah menteri. Isnin lalu Perdana Menteri mengumumkan barisan kabinet yang buat pertama kali dalam sejarah negara tidak menamakan timbalan perdana menteri. Tan Sri Muhyiddin sebaliknya mengumumkan pelantikan empat menteri kanan bagi menggantikan tugas timbalan perdana menteri. Semalam menteri kabinet yang dilantik mengangkat sumpah jawatan di hadapan Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Ri'athuddin Al-Mustafa Billah Shah di Istana Melawati. Turut hadir pada mesyuarat kabinet pertama itu ialah Ketua Setiausaha Negara Datuk Seri Muhammad Zuki Ali. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang berkata ketiadaannya dalam barisan kabinet yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin membolehkannya memantau kerajaan baru dengan lebih berkesan. Ahli Parlimen Marang itu juga berkata, selain itu ia juga bagi memantau setiap memantau setiap anggota PAS yang dilantik sebagai menteri dan timbalan menteri agar dapat melaksanakan tugas yang dipertanggungjawabkan perkara itu jelas beliau perlu difahami ahli PAS khususnya mereka yang hendak mempelajari konsep politik Islam yang diperkenalkan. Mudah-mudahan menjadi satu model yang sangat baik. Dan kita mengharapkan kepimpinan dan menteri Ahmad Mohamad Tasveediyasi akan berjaya. Dan kita mendukung dengan sepenuhnya sementara waktu menghadapi rakyat umum yang ke-15. Kita mengharapkan rakyat memberi sokongan yang padu dan sama-sama kita berdoa untuk kejayaan kerajaan yang kita bentuk ini. Beliau berkata demikian dalam perutusan khas di Facebook rasminya malam tadi. Datuk Seri Abdul Hadi teruk menjelaskan keputusan memilih Tan Sri Muhyiddin menjadi Perdana Menteri adalah untuk menghalang Pakatan Harapan PH membuat pusingan U buat kali kedua berikutan sokongan yang sentiasa berubah. Pada masa sama beliau turut menegaskan perpecahan yang berlaku dalam PH bukan disebabkan pihak lain namun berpunca daripada pergolakan dalaman parti itu sendiri sehingga terdapat usaha untuk menggulingkan Perdana Menteri ketika itu Tun Dr Mahathir Mohamad. Lebih 70 pegawai dan anggota pelbagai agensi penguatkuasa di utara Semenanjung kini dalam pemantauan Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Ia susulan tangkapan 12 pegawai kanan Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Polis Pulau Pinang semalam kerana dipercayai melindungi pemandu lori lebih muatan. Memetik laporan BH, semua pegawai dan anggota penguatkuasa terbabit disyaki menerima rasuah bernilai ratusan ribu ringgit sebulan. Ia bagi menutup kesalahan seperti lebih muatan atau pembocoran maklumat awal berkaitan operasi yang akan dijalankan. Mereka dipercayai menerima bayaran antara RM10,000 hingga RM30,000 sebulan sebagai dorongan untuk melindungi pemandu lori lebih muatan dengan tidak mengambil tindakan dan dijangka ditahan dalam masa terdekat. Operasi khas terbagi kepada beberapa fasa dengan 12 orang termasuk pegawai kanan yang mengetuai Jabatan Penguatkuasa di peringkat negeri sudah ditahan semalam dan permohonan reman ke atas mereka dibuat pagi tadi. Tangkapan susulan keluhan pemandu lori yang mendakwa terpaksa membayar wang sogokan kepada pegawai penguatkuasa jika mahu memandu di negeri di utara tanah air tanpa gangguan atau tindakan. Semalam 12 pegawai kanan JSPT Pulau Pinang berusia 31 hingga 59 tahun ditahan dalam operasi khas SPRM antara jam 9 pagi hingga 6 petang. Siasatan awal mendapati wang rasuah diterima kumpulan terbabit dianggarkan berjumlah hampir RM500,000. Kes disiasat mengikut Seksyen 17, Kurungan A, Akta SPRM 2009. Pejabat Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP Kuala Lumpur ditutup sehingga Jumaat ini untuk proses pembersihan dan disinfeksi ke atas ruang pejabat dan kawasan persekitaran selepas seorang ahlinya disahkan positif COVID-19. Dalam satu kenyataan, KWSP memaklumkan ahli terbabit berurusan di pejabat KWSP di Jalan Raja Laut pada 27 Februari lalu antara jam 2 hingga 2.30 petang dan disahkan positif COVID-19 3 Mac lalu. Bagaimanapun tiada sebarang pengesahan sama ada ahli terbabit dijangkiti COVID-19 sebelum dia berurusan di pejabat KWSP. Pejabat KWSP akan beroperasi semula Isnin depan. KWSB turut memaklumkan langkah awal pencegahan sudah dilakukan sejak Februari lalu untuk meminimumkan risiko pendedahan kepada COVID-19. Semua kaunter dan permukaan yang terdedah di premis KWSB dibersihkan secara berterusan sepanjang hari. Pegawai kaunter juga perlu membersihkan tangan mereka setiap 30 minit. Selain pelawat perlu menjalani pemeriksaan suhu badan sebelum memasuki premis KWSB. 2,100 bungkusan makanan ringan yang menggunakan logo halal tidak sah disita dalam satu serbuan di sebuah premis di Jalan Nenas, Kelang, Selangor semalam. Serbuan kira-kira jam 3 petang itu dilakukan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan hal ehwal pengguna KPDN HEP Selangor yang turut disertai Pegawai Jabatan Agama Islam Selangor, JAIS. Pengarah KPDN HEP Selangor Muhammad Zikril Azan Abdullah berkata serbuan dilakukan selepas risikan oleh pasukannya selama dua minggu. Keseluruhannya, produk makanan ringan yang disita bernilai lebih RM12,774. Difahamkan kilang itu juga tidak pernah memohon sijil halal walaupun sudah lebih 10 tahun beroperasi. KPDN HEP juga telah membuat laporan kepada Jabatan Kesihatan Negeri Selangor susulan premis itu beroperasi dalam keadaan yang kotor. Seorang lelaki lingkungan umur 50-an dipercayai pemilik premis berkenaan, turut diambil keterangan untuk siasatan lanjut. Kes disiasat mengikut Peraturan 4 Kurungan 1, Kurungan A Perintah Perihal Dagangan Kurungan Perakuan dan Penandaan Halal 2011. 114 pendatang asing tanpa izin parti ditahan dalam operasi bersepadu Jabatan Imigresen di beberapa rumah kongsi di kawasan perindustrian Keningau Sabah semalam. Operasi bersepadu bermula jam 3.30 pagi hingga 6 petang itu tertumpu di kawasan Pekan Keningau, Sok dan Pekan Nabawan. Pengarah Jabatan Immigration Sabah Datuk Dr. Muhammad Sadi Muhammad Amin berkata operasi dilakukan susulan aduan awam yang diterima oleh bahagian penguatkuasa Immigration Sabah. Operasi membabitkan 64 pegawai immigration itu dilakukan di kawasan rumah kongsi pekerja syarikat perindustrian di daerah berkenaan. Ia turut disertai Jabatan Pendaftaran Negara, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia dan Jabatan Sukarelawan Malaysia seramai 371 individu diperiksa. Daripada 114 individu yang ditahan, 55 lelaki dewasa, 15 kanak-kanak lelaki, 34 wanita dewasa serta 10 kanak-kanak perempuan. Kesemua ditahan di bawah Seksyen 6, Kurungan 1, Kurungan C, Akta Immigration 1959, Palang 63, iaitu masuk dan tinggal di negara ini tanpa dokumen perjalanan yang sah. Kes turut disiasat mengikut Seksyen 15, Kurungan 1, Kurungan C, Akta Immigration 1959, Palang 63 dan Peraturan 38, Peraturan B, Peraturan-Peraturan Immigration 1963. Bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Abdul Wahid Omar menyifatkan Menteri Keuangan yang baru dilantik Datuk Sri Tengku Zafrul Tengku Aziz sebagai teknokrat yang berwibawa untuk menguruskan keuangan dan ekonomi negara. Beliau turut gembira melihat Datuk Sri Tengku Zafrul yang berusia 46 tahun menerajui Kementerian Keuangan dan Datuk Sri Mustafa Muhammad sebagai Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang bertanggungjawab untuk ekonomi. Dalam satu kenyataan, beliau berkata kedua-dua mereka menghadapi cabaran yang besar dalam keadaan sekarang dengan harga minyak yang rendah COVID-19, ekonomi global yang lembab dan pergolakan dalam pasaran keuangan. Selaku bukan ahli politik, beliau memberi sokongan terhadap lantikan berkenaan dan menyarankan supaya sokongan sama turut diberikan kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin serta ahli kabinet lain untuk membina negara yang lebih baik. Pada 2013 Tan Sri Abdul Wahid ialah presiden dan ketua pegawai eksekutif Maybank sebelum dilantik menjadi menteri di Jabatan Perdana Menteri. Besar impaknya pantas menampilkan prosiding ini cara dan kewangan Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Gara-gara kerana terlalu percayakan kabar angin, 44 orang maut di Iran setelah dipercayai keracunan alkohol, ekoran meminum arak yang diproses secara haram. Ia selepas kesemua mereka mempercayai kabar angin bahawa arak mampu mengelakkan seseorang dijangkiti COVID-19. Menurut media tempatan IRNA, keadaan semasa di Iran membuatkan ramai mangsa yang terdesak mencari alternatif melindungi diri daripada terkena jangkitan termasuk meminum arak. Kadar keracunan tertinggi dilaporkan di wilayah Khuzestan di mana 16 kematian dilaporkan menjadikan jumlah keseluruhan 36 maut. Selain itu, tujuh lagi mangsa keracunan alkohol menemui ajal di wilayah utara Alborz dan seorang di Kermansyah, Barat Iran. Alkohol diharamkan sama sekali di Iran kecuali bagi kumpulan minoriti bukan Islam. Bagaimanapun media tempatan sering melaporkan kes keracunan alkohol akibat meminum arak buatan sendiri. Iran kini berusaha membendung penularan wabak COVID-19 yang sudah merebak ke semua 31 wilayah di negara itu, mengorbankan 291 orang selain menjangkiti lebih 8000 orang. Dalam peri itu angka korban akibat rusuhan penjara di Itali terus meningkat kepada 11 orang dalam tempoh 3 hari. Ia selepas 4 lagi kematian dicatatkan di penjara Rieti, kira-kira 70 km di timur laut Rome akibat pengambilan dadah berlebihan selepas tahanan memasuki bilik simpanan perubatan. Susulan kejadian, pihak berkuasa Itali mengarahkan semua penjara di negara itu untuk menghentikan kunjungan selain tempoh bebas harian dihadkan. Rusuhan di 23 buah penjara di Itali sejak ahad lalu berlaku ekoran sebahagian besar banduan memohon pihak berkuasa membebaskan mereka dengan cara memberi pengampunan. Susulan wabak COVID-19 yang kini meragut 463 nyawa selain menjangkiti lebih 9,000 orang di negara itu dalam tempoh dua minggu. Setakat ini, 22 tahanan didakwa melarikan diri dari penjara Foggia dan masih belum ditemui. Sementara itu, Menteri Kesihatan Britain Nadine Doris dilaporkan positif jangkitan COVID-19. Doris adalah sebahagian daripada pasukan yang menggubal peraturan khusus untuk menangani penularan COVID-19 sebelum jatuh sakit. Pegawai Jabatan Kesihatan sedang berusaha mengenalpasti semua individu yang pernah berurusan dengan Doris termasuk kalangan Ahli Parlimen. Di Indonesia 8 kes baru positif COVID-19 dilaporkan berbanding 19 kes yang dicatatkan semalam. Indonesia kini mengetatkan pemeriksaan kesihatan di semua pintu masuk antarabangsa nya selain menyekat pelawat dari beberapa negara seperti Iran, Korea Selatan dan Itali. Kementerian Kesihatan Singapura mengesahkan enam lagi kes positif jangkitan COVID-19 dengan tiga daripadanya kluster, membabitkan Majlis Makan Malam Persendirian di Safra Jurong pada 15 Februari lalu. Dalam pada itu, juruterbang, kru kabin dan penumpang pesawat penerbangan perniagaan yang beroperasi untuk laluan ke Singapura dikendaki membuat pengisytiharan kesihatan mengikut Akta Penyakit Berjangkit. Sepasang suami isteri antara tiga pesakit baru yang didiagnosis jangkitan COVID-19 di Thailand menjadikan jumlah keseluruhan 53 kes. Wanita berusia 46 tahun itu pulang dari Itali pada 28 Februari lalu dan suaminya 47 tahun tidak bersamanya ke negara terbabit namun diuji positif COVID-19. Jumlah terkini enam kes di Brunei sehari selepas merekodkan kes pertama. Menurut Kementerian Kesihatan Negara itu, lima kenalan rapat pesakit pertama juga didapati positif jangkitan COVID-19. Kesemua enam pesakit berada dalam keadaan baik dan stabil. Perkembangan perbicaraan kes jenayah timbak jatuh pesawat MH17 milik Malaysia Airlines Berhad yang mengorbankan 298 penumpang dalam enam tahun lalu. Pihak pendakwaan Belanda di Kompleks Kehakiman Skipol Amsterdam mendakwa Rusia campur tangan dalam siasatan jenayah pesawat MH17. Ia termasuk percubaan menggodam siasatan penyiasat dan menjejak saksi. Peguam pendakwa Tejas Berger dalam perbicaraan empat suspek kes tembak jatuh pesawat Malaysia Airlines pada 2014 di timur Ukraine berkata, tindakan Rusia itu menyebabkan beberapa saksi bimbang keselamatan nyawa mereka. Dalam penerangannya kepada Hakim, peguam berkenaan memaklumkan terdapat tanda jelas bahawa perkhidmatan keselamatan Rusia giat melakukan percubaan mengganggu usaha untuk membuktikan kebenaran di sebalik tragedi pesawat MH17 ditembak jatuh dan Rusia didakwa menyasarkan penyiasat di beberapa negara terjejas. Pihak berkuasa Britain dan Belanda memutuskan bahawa ejen GRU Rusia terbabit dalam cubaan menggodam sistem pihak berkuasa penyiasat Malaysia. Selain itu terdapat juga percubaan untuk menceroboh lembaga keselamatan Belanda yang menyiasat tragedi MH17. Peguam pendakwa turut nyatakan kebimbangan berhubung cubaan Rusia mengesan saksi yang berpotensi dalam perbicaraan termasuk beberapa orang daripada mereka akan memberikan kenyataan tanpa nama. Perbicaraan MH17 tanpa kehadiran empat suspek membabitkan warga Rusia dan Ukraine. Penyiasat antarabangsa mendakwa pesawat Boeing 777 itu ditembak jatuh menggunakan peluru berpandu Buk buatan Rusia yang dilepaskan dari wilayah dikuasai pemberontak pro-Rusia. Kerajaan Afghanistan akan membebaskan 5000 tahanan Taliban secara berperingkat mulai minggu ini. Ia sejajar dengan perjanjian yang ditandatangani antara Washington dan Taliban di Doha pada bulan lalu. Bagaimanapun pembebasan terbabit hanya berlaku sekiranya keganasan di negara itu dapat dikurangkan. Keputusan berkenaan diumumkan Presiden Afghanistan Ashraf Ghani beberapa jam selepas Amerika Syarikat memaklumkan tenteranya telah mula menarik keluar dua pengkalan di Afghanistan. Pembebasan terbabit akan bermula dengan 100 tahanan setiap hari bergantung kepada kesediaan Taliban untuk membatasi serangan secara signifikan. Keputusan itu sebagai usaha untuk menyelesaikan satu daripada pertikaian yang berlarutan antara pemberontak dan kerajaan Afghanistan. Menurut Majlis Keselamatan PBB, pertukaran tawanan adalah salah satu perkara penting dalam perjanjian AS-Taliban. Resolusi tersebut dibentangkan oleh Amerika Syarikat dan diluluskan sebulat suara. Di bawah perjanjian IS Taliban juga, tentera asing akan keluar dari Afghanistan dalam tempoh 14 bulan. Perkembangan pemilihan calon parti demokrat bagi pilihan raya Presiden Amerika Syarikat setelah mengungguli Super Tuesday pertama minggu lalu dengan sedikit kelebihan undi delegasi, bekas naib Presiden Joe Biden dilihat bakal mengatasi pesaing terdekatnya Bernie Sanders. Pada pengundian Super Tuesday 2 yang bakal menyaksikan enam negeri lagi mengadakan giliran pengundian delegasi. Berbekalkan majoriti tipis, 608 undi delegasi dimiliki Biden berbanding 532 dimiliki Sanders setelah tamat Super Tuesday pertama minggu lalu. Biden berhasrat meninggalkan lawannya itu dengan menyasarkan kempen di beberapa negeri tumpuan dan strategi kempen seperti meraih sokongan golongan Afrika Amerika dalam beberapa isu tumpuan membuahkan hasil kepada Biden apabila beliau diisytihar menang di tiga negeri tumpuan kali ini, Michigan, Mississippi, Missouri. Sementara proses pengiraan undi delegasi di tiga lagi negeri, Idaho, North Dakota dan Washington masih berlangsung. Kedudukan undi delegasi terkini menyaksikan Biden mendahului 724 undi delegasi berbanding 591 yang diperoleh Sanders. Untuk makluman, seseorang calon akan dipilih mewakili Parti Demokrat sekiranya dia berjaya meraih majoriti undi delegasi yang dipertandingkan iaitu 1991 undi. Calon parti yang memenangi proses ini akan mewakili Demokrat untuk berdepan Presiden Donald Trump dalam pilihan raya Presiden Amerika Syarikat yang dijadualkan pada November depan besar impaknya. Pantas ]nya. menampilkan prosiding ini secara dan kewangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Sukan dimulakan dengan tumpuan bola sepak Liga Super dua perlawanan berlangsung malam tadi yang menyaksikan juara Liga Super musim lalu. Johor Darul Takzim JDT menang tipis ke atas PDRM manakala Pahang mencatat kemenangan bergaya menentang Sabah di Stadium Darul Makmur. Johor yang bertandang ke Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras untuk perlawanan ketiga Liga Super dipaksa bekerja keras ketika menentang PDRM sebelum menang tipis 1-0. Skuad Harimau Selatan yang bermain tanpa Safawi Rasid tetap menguasai sebahagian besar permainan dan mencipta beberapa peluang pada babak pertama. Namun ketangkasan penjaga gol PDRM menyaksikan tiada sebarang gol berjaya dihasilkan JDT. Bersambung babak kedua, JDT terus rancak memburu gol pertama perlawanan dengan kemasukan Gonzalo Cabrera dan Shafiq Ahmad. Namun pertahanan ampuh PDRM masih gagal ditembusi oleh JDT dan menuju lewat permainan, akhirnya penyerang import Diogo meledak gol kemenangan untuk membawa pulang tiga mata berharga. Beralih ke perkembangan sukan luar negara, saingan bola sepak pelawanan kedua kelompok 16 terakhir Liga Juara-Juara, wakil Jerman RB Leipzig dan Atalanta dari Itali mara ke suku akhir selepas menumpaskan lawan masing-masing. Joseph Elisic meledak 4 gol mengatasi Valencia awal pagi ini ketika Atalanta mara ke kelompok 8 terakhir Liga Juara-Juara buat pertama kali dengan kemenangan 4-3 yang memberikan kemenangan 8-4 secara agregat. Elisic menjadi pemain pertama menjaringkan 4 gol di tempat lawan pada peringkat kalah mati Liga Juara-Juara menerusi dua penalti babak pertama dan dua lagi penyudah menarik di Stadium Mestalla yang ditutup kepada umum berikutan penularan wabak COVID-19. Kevin Gamayro menjaringkan dua gol manakala satu lagi dilakukan Ferran Torres buat tuan rumah yang gagal bangkit selepas tewas 4-1 pada perlawanan pertama. Sementara itu Tottenham tersingkir daripada saingan ketika RB Leipzig mencatat kemenangan 3-0 untuk kesuku akhir buat pertama kali menerusi agregat 4-0. Kapten Leipzig Marcel Sabitzer meledak dua kali dalam tempoh 21 minit untuk memberikan kelebihan besar buat pasukannya. Sebelum pemain gantian Emil Forsberg menambah gol ketiga untuk melengkapkan kemenangan bergaya Leipzig, Mara ke suku akhir menerusi agregat 4-0. Buletin 1.30 sampai di sini. Sebelum berpisah kami tinggalkan anda dengan visual hasil karya Andy Warhol yang terkenal dipamerkan di London, United Kingdom. Saya Azwaliza Azman. Salam hormat dan Assalamualaikum.